thank you <coughs> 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله سedia telah dimaklumkan kita akan sambung ke live ini Sini cuaca dah nampak terang elok dah. Harap-harap suara saya tuan-tuan dan dapat melihat dengan jelas. Uh, gambar video okey. Suara jelas insyaAllah. Kalau sesiapa sahabat yang mengikuti ini, sila share dan suruh maklum sama ada boleh dengar suara saya dengan jelas atau tidak. Di samping itu juga, kita hari ini ada juga tetamu. Kita harap mereka boleh masuk. Masing-masing ha, ada masing-masing. Ha, Tetapi insyaAllah seperti kita akan ada, ada tetamu. Yang kedua, hari ini kita akan sambung balik kalau semalam kita cakap coaching 1.0. Right? Hari ini kita cakap coaching 1.1. Ini merupakan kita nak bincang ha, dengan kita punya iaitu termasuklah coach jemputan. Kebanyakan ni mereka ni adalah coach ya, tuan-tuan certified coach yang lama jadi coach, 15 tahun, 10 tahun, 18 tahun tu ada yang jadi coach ya. Dan di samping itu, dalam perbincangan tu kita akan meneliti skill-skill yang perlu dipertingkatkan. Seperti yang ditulis ini, ya, mengikut perkembangan dan keperluan di abad kita dah masuk ke tahun 2022. Jadi kalau begitu punya perkembangan, persediaan perlu juga kita lakukan untuk mengambil kira perkembangan semasa. InsyaAllah kita sebagai Muslim, Islam, kita berkeyakinan ya. apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, apa yang disirat, apa yang diterangkan dalam Quran merupakan satu ketentuan, dah tentu. Jadi kita hanya mempelajarinya, berusaha mencari jalan yang terbaik. Boleh dan nah, insyaAllah mudah-mudahan kita dapat tunjuk kepada Allah. Sebab kucing ni kalau betul-betul dia saja dia berfilosofi. Tapi kita sebagai Islam, kita berteraskan kepada Islam. Jadi kita berteraskan. Ya. Apa buat pun kita reda dan terima sebagai satu usaha. Walaupun kita kata mindset, walaupun kita kata kita punya fikiran yang baik, tapi kita masih serah kepada Allah. Kita berserah dan tentukannya segalanya ialah dari Allah Subhanahuwataala. Jadi semalam kita dah bincang dengan tetamu kita. Uh, berhubungan hubungan yang sama dan kita cakap serambak. Okay. Jadi hari ini kalau tuan-tuan melihat apa yang saya telah catitkan di uh, di dalam brosur uh, Pemberitahuan live petang ni anda akan ada tetamu iaitu daripada yang berbahagia Datuk Datuk Abdul Datuk Khalid ya iaitu mantan pengarah hospital Selangor dia adalah juga seorang sekitar coach ya dan sekarang ni dia adalah seorang pensyarah kanan di universiti Allah so, hari ini insyaallah sebelum ini kita akan kenalkan tetamu kita dan ada beberapa orang lagi yang akan masuk Apakah yang akan tuan-tuan dapat hari ini sekiranya tuan-tuan masuk? -tuan. Yang pertama sekali, sekurang-kurangnya kita nak tahu apa yang kita akan matlamat. Apa yang kita agenda dari kunci Sekarang ni kita belajar, yang ni bukan training tuan-tuan dan perempuan. Kalau nak training dia detail. Yang ni merupakan satu perkabaran pemberitahuan. Ya. Walau bagaimanapun dia merupakan satu penelitian. Analysis has been done on this. Bukan cakap hearsay saja. Yang kedua, kita nak tahu, kita nak mengetahui apa yang dimaksudkan dengan goal. Jadi kita nak tahu apa itu goal dan nilai dari coaching. Jadi goal tu macam mana dan macam mana nilai itu pada coaching. Yang ketiga, bagaimana? Orang cakap, kena tanya soalan, kena tanya soalan. Kita pun ikut suka tanya soalan. Hari ini kita nak terang bagaimana soalan itu dicipta. Okay. Bagaimana soalan itu dicipta? Dan keempat, apa yang dikatakan powerful question? Apa yang dikatakan soalan yang power? Yang mantap? Kadang-kadang dikatakan transformational question. Yang kelima, meliputi apa yang kita ulas dan meliputi isu-isu yang akan ditimbulkan oleh panel-panel kita hari ini. Yang mana kebanyakan mereka ni berpengalaman uh, di dalam bidang masing-masing dan juga di dalam menjalankan coaching bukan mereka saja mengajak tetapi mereka menggunakan diaplikasikan coaching itu setengah dalam harian dalam tugasan sesama sendiri tugasan antara pegawai pegawai atasan tugasan cakap menggunakan coaching pada orang dan sebagainya itulah sedikit banyak apa yang kita nak kaburkan hari ni. Ha. Jadi saya harap tuan-tuan yang dapat masuk ni boleh mendengar ni sampai habis. Ha kalau dengar tak habis baru anda boleh mendapatnya. Jadi saya harap sepuluh pulihnya dengarlah sampai habis. Lain kedua, pada sahabat kita yang telah masuk ni sila share kan ha, apa ni kita punya FB live ni so that you boleh tengok balik ya yeah. can repeat balik ya yeah. uh, apa yang saya sampaikan. Okay. Uh, di samping itu juga kita akan memberitahu apa next to be done. Ya. Yeah. Dan sekarang ni kita buat uh, dalam bentuk perbincangan dan kita panggil uh, at certain level of people. Saya dah panggil macam-macam dah. Huh. Saya pun dah buat live ni dekat 4 5 tahun dah. Jadi insyaAllah kalau tuan-tuan tengok balik banyak Recording live terdapat ha? semasa saya buat uh, dulu. Dan tuan-tuan boleh scroll balik. Kalau tak hilang, tuan-tuan boleh lihat. Jadi, Alhamdulillah saya akan menerangkan lagi lebih detail perkara-perkara yang saya sebut tadi. Okey? Jadi, tolong maklumkan sikit kepada saya sekiannya ada sesiapa Uh, boleh maklumkan di tempat anda dapat mendengar suara dengan jelas. Yang kedua, gambar dengan jelas. Sekiranya tuan-tuan ada apa-apa soalan, sila kemukakan di Facebook. Dan I welcome you to share. Kalau tuan-tuan rasa ada sesuatu yang tuan-tuan nak sampaikan, sila. ya Sila tulis, kita akan bincang. Okay. InsyaAllah uh, sekarang ni saya pun dah cakap lebih kurang dah 10 minit. Ha, 5 minit. 5 minit dah lebih kurang. Sebab saya masuk awal sikit. Ini 5.17 saya masuk. Sekarang dah 5.25. Okay, dah 8 minit saya cakap. Okey. Okay. Apa yang dimaksudkan agenda atau maklumat? Itulah yang membezakan bersembang biasa dengan kucing. Itu yang kalau kita nak buat sesuatu bincang biasa itu bukan ada kucing. Sebab itu bila ada kucing dia mesti ada target, dia ada matlamat ataupun dia ada agenda. Agenda ini dibawa oleh kuci, orang yang akan di-coach. Jadi, setengah orang dia sembang-sembang-sembang tu dia tak dia coach dah. Tapi dia ada tertib dia. Ha? Tentang umpan. Dia ada tertib dia. Macam mana kita nak bincang dan sebagainya. Jadi kalau kita fikir daripada sudut itu, barulah kita mengetahui bahawa coaching ni perlu kita pelajari. Kalau kita tak belajar, kalaupun kena belajar, kena belajar lagi. Belajar dan belajar lagi. Baru kita dapat, orang kata, menjiwai apa yang kita belajar. Kalau tidak, kita akan terlupa. Okey. Apabila kita tahu dengan jelas apakah matlamatnya, mudahlah kita membawa perbincangan, percakapan kita dengan kita nyokuci dengan lebih selesa. Sebab the coach pertama kali kena ada keadaan keselesaan. Oh, tak perlu hafal soalan dan sebagainya. Tugas coach mendengar seadanya apa yang disampaikan oleh klien. Komunikasi ataupun cakapan merupakan salah satu tool untuk kita nak bagi bantuan dan sebagainya. Jadi, bercakap tu. Kalau coach tak bercakap, coach tak boleh buat apa. jadi, dan kalau coach pula, kurangkan bercakap daripada coach. Jadi, itu salah satu yang kita cuba sampaikan. InsyaAllah, mudah-mudahan bantuan yang ada di sini kalau sekiranya ada apa-apa maklumat sila apa maklumkan kepada saya dan jika ada apa-apa pertanyaan tuan-tuan boleh bertanya okey saya saya akan menjawab sedikit ada pertanyaan di sini nanti saya akan terang balik tuan-tuan dan puan insya-Allah saya akan maklumkan di sini Okey, yang seterusnya kita nak tahu bagaimana yang disampaikan oleh koci itu merupakan satu information yang penting bagi seorang coach. Jadi pertama sekali kita kenalah tahu bagaimana nak membuka kata. Bagaimana kita nak mulakan sesuatu proses. Bagi itu juga kita bekerja. Rupanya coaching ni merupakan satu tugasan ataupun skill yang memerlukan penelitian di dalam pendengaran dari dengan arti kata maksud tujuan yang disebutkan oleh klien itu merupakan sesuatu yang terpenting bagi koci at that moment of time. Jadi kalau tuan-tuan rasa sesuatu yang disampaikan oleh klien itu mustahak, maka kita kena dengar seadanya jadi apa yang dia kata itu merupakan satu maklumat penting pada seorang coach. Kalau yang disampaikannya disampaikan oleh coach itu kurang jelas, maka di situlah kita gunakan soalan untuk bertanya supaya dia boleh memberi lebih detail, lebih mendalam lagi maklumat information yang dia sampaikan kepada kita. Jadi setakat yang saya sebut ni tuan-tuan dan puan kita boleh faham bahawa percakapan merupakan salah satu alat hubungan antara coach dan coachee. Right? Selalunya seorang coach apa dia di dalam apabila dia di dalam proses coaching dia memberi tumpuan sepenuhnya. Dia punya focus of attention. Focus of attention ni berperanan tuan-tuan dan puan-puan sebab tu kalau coach tak dapat memberi fokus, maka coaching kita tu tak boleh fokus lah. Sebab kadang-kadang kalau kita baca buku, kalau kita nak tahu satu, kita tak fokus, kita pun tak tahu apa kita baca. Orang kata hanyut. hanyut. Jadi sebab tu dia perlu dia latih supaya dia dapat maintain dia punya fokus. Kajian mengatakan kita lebih kuat kalau kita baca buku pun fokus betul-betul lebih -betul, kuat pun 3 minit. 3 minit lepas tu hilang tetapi ada cara macam mana nak maintain fokus tu sampai berpanjangan tentu dalam sesi lain nanti kita terang tapi dalam coaching ni ini yang dikatakan fokus of attention dan fokus ni juga terdapat dalam fokus of intention itu niat sebab tu coach mesti ada niat yang baik kepada orang yang ada di depan dia. Maksud saya, kalau orang tu betul-betul datang kepada kita, bukan kita pi kat dia nak ajak dia, kita coach tu lain cerita arah. Kalau dia datang mencari kita, dia kata tuan saya nak coach. Itu perlu kita bincang dengan dia sebab dia datang kepada kita. Jadi bila dia datang kepada kita, menunjuk kita tiga benda dia fulfill. Dia dah fikir habis dah. Yang kedua dia kena bayar duit. Ya, Ketiga, dia kata kalau dia tak mai jumpa ni, dia tak pergi mana. Jadi, dia kata dia main tu niat yang ikhlas yang dia memerlukan bantuan daripada seorang coach. Tiga-tiga ni dah dia fulfill, maka kita pula kena fulfill tugas kita. Seperti yang dianggapkan jadi seorang coach. Sebab tu, overall ni saya rasa artika seorang coach perlu dipegang. Artika ni bukan saja orang kata panggilan. Etika menjalankan coaching Etika mendengar Etika bertanya soalan Dan seterusnya Dan benda perlu juga dibimbing Selain pada itu juga Apabila seseorang bercakap dengan kita Conversation yang dikatakan Merupakan keluaran Sesuatu yang dikeluarkan Macam saya cakap tentang perempuan ini Ini kita words Dia kata words dari mana asalnya huruf ini dikeluarkan? Words are internally generated mirage. Dia kata perkataan merupakan asal dia daripada kita punya orang kata miras, bayangan pemikiran kita. Maka dilahirkan di dalam bentuk percakapan. Kalau di sini tak ada, di jiwa kita tak susah kita nak keluarkan, maka kita cakap kadang-kadang tak dapat perhatian. Sebab itu, bila kita kursus orang, Orang sepantar kita, kita tu kita kena jaga dia. Maksud dia kita mendengar, melihat dia bercakap, melihat gaya dia bercerita dan sebagainya penuh dengan makna yang perlu kita perhatikan, tanya dan sebagainya. Ingat ini saya hanya menyampaikan dalam bentuk rambang bukan saya buat full training tuan-tuan dan -tuan. Bagi sikit gambaran yang sebenar. Sebab tu kalau kita buat coaching, kalau coaching orang yang kita coach tu pun dia pun tak fokus dia susah kita nak coach dan terkadang-kadang kita kena bagi keterangan dahulu pada koci apa yang dia akan lalui dan bagaimana benda ni tamat dan sebagainya sebab tu tuan-tuan dan puan-puan coaching 1.1 ni memerlukan keperluan yang amat sangat dan bila kita training dia punya very Yeah. Very tedious ya. Der PDDS dan memerlukan perhatian yang betul-betul serius dan sebagainya. Sebab tu kalau saya terang kat tuan-tuan dan puan-puan yang apa saya sebutkan tadi ini, dia terkadang-kadang terdapat beberapa orang kata idea-idea yang dulu kita tak nampak tetapi semasa coaching kita mula nampak. Saya bagi misalannya sekiranya semasa klien duk sembang dengan kita, bercakap dengan kita dalam proses coaching. Kita boleh dengar dia bercakap. Percakapan di antara lain dia merupakan ialah dia punya thinking process. Kalau kita belajar ilmu coaching ni, rupanya percakapan itu dia menzahirkan cara-cara dia itu proses dia berfikir. Itu dia tuan-tuan dan puan kita mendengar cara dia memproses pemikiran dia. Jadi pada seorang coach dia ada satu sifat yang ingin tahu ataupun yang pakar dalam bidang ialah orang yang depan kita walaupun dia ada isu insyaallah kita yakin dia berkebolehan maka boleh kita coach kalau kita rasa dia tak boleh maka kita tak boleh coach kalau kita coach kita akan tak berjaya sebab kita dah judgemental bahawa dia tak boleh okey sebab agenda tu dia punya kita tak tahu apa yang dia nak sebenarnya kita tak tahu. Kalau dia tak cakap, kalau dia tak bercerita, kita tidak akan tahu. Lagi satu, kadang-kadang sebab tu kalau keadaan terlalu serius, ya, tegang, coach kena pandai, kadang-kadang dia boleh jadi macam joke ya, menyebabkan suasana lebih meriah. Cara penyampaian dia menggembirakan kedua-dua pihak. Jadi kalau serius sangat pun, kadang-kadang boleh berlaku tepu. Ya. Jadi sinilah Orang kata perlu dilatih. Itu pendengaran. Itu juga perkataan. Yang kedua, semalam saya ada sebut pendengaran. Pendengaran. Manusia diberi dua telinga dan satu mulut. Tetapi kita bercakap lebih pada pendengaran. Telinga ada dua, mulut ada satu. Jadi kalau cuma cakap, kita tak mendengar. Kalau kita bercakap banyak, that mean we are not listening. Walaupun dia kata saya sedang mendengar. Sebab mendengar dengan arti kata di sini dia meletihkan. Dia memerlukan energi. Bila kita mendengar muzik lain, mendengar waktu coaching lain. Dengar waktu coaching ataupun dalam pembelajaran dia memerlukan tenaga tuan-tuan dan puan-puan. Dia tak boleh kaya, dia tak boleh terlepas. Sebab coaching ni dia panggil melalui proses conscious mind dengan tahap kesedaran bukan kita cakap apa kata pakai-pakai cakap ya tidak kalau yang terlatih kalau yang lain tu saya tak tahulah macam mana dan lagi satu juga di dalam pendengaran kita di situlah kita boleh mendengar perubahan suara bagaimana Ochi itu menyampaikan sesuatu kalau tuan-tuan mempelajarinya dan pengalaman yang jauh tuan-tuan tetap boleh mendengar. Macam orang pandai music. Dia boleh dengar tali gitar berapa four dan sebagainya. Dia itu kerja dia, dia tahu. Tapi kita dengar sama saja pasal kita tak dilatih di dalam bidang music. Dan berikutnya cara dia cakap menimbulkan dia punya pergerakan badan tahu kata body language, bahasa badan. Dia. Ya. Tetapi di dalam menggunakan coaching bahasa badan tu perlu ditingkatkan. Sebab yang ustaz waktu dia bercakap dengan kita tu itulah the session bukan selepas bukan sebelum masa kita bercakap dengan dia di dalam sesi coaching selama 45 minit itulah yang diambil kira itu dah luar tu dah sembang lain tu dah lain dah All right? ha, jadi sikit banyak cara tak langsung sebab tu kita nak coach orang kita kenal berkebolehan bercakap dan selalunya boleh menulis. Tetapi masa coaching tuan-tuan tak boleh menulis. Maksud saya dia boleh mengatur percakapan dia dengan bahasa yang teratur dan elok. Kalau tuan-tuan fikir balik pendengaran terletak kepada apa yang disampaikan iaitu kadang-kadang dia menceritakan pasal gol. Kalau dengar betul-betul itu bukannya gol tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang dia cakap strategi. Jadi kita terpaksa bertanya dengan dia betul bagaimana akan yang dikatakan goal. Kadang-kadang baru terfikir oleh kita punya klien, dia akan mencerita balik kepada kita sebenarnya macam mana dia silap dan sebagainya. Jangan pula kita pun join sama dan kita tak tahu what is right, which, yeah, which one is right, which one is wrong. Kita continue coaching. Sebab apabila seseorang bercakap, dia bercakap daripada sudut yang dia faham nilai-nilai yang dia pegang. Walaupun dia tak sebut, Mesti dia berteraskan pada nilai yang dia pegang. Maka dia bercakap. Sambil itu, cara orang cakap menzahirkan siapa anda. Cara anda bercerita, menceritakan kepada saya, anda siapa. Bahasa yang digunakan, lenggok badan dan bodi sebab coaching dia menyebabkan budaya. Dia budaya. Kalau kita coach orang Barat, lain kita kurs bahasa Timor lain, kita kurs bahasa macam Jepun lain, Australia lain. Sebab bahasa lain, negeri lain, budaya pun dia lain. Jadi kita kena faham. Dan di samping tu juga, secara tak langsung, klien di depan kita tu dia akan bercakap apa yang dia percaya. Ya? Jadi di sinilah perlunya pendengaran membezakan di antara actual dan reality. Jadi kena belajar pula apa yang dikatakan actual, apa yang dikatakan reality. Kadang-kadang orang kata, itu reality lah. Itu actual lah. Berlain. Sebab itu kami coach, kami melatih. Ya. Apa yang dikatakan actuality sebenarnya dan apa yang dikatakan reality. Alright. Actuality, actual. Reality is reality. Dia berbeza. Alright. Dan di samping itu juga, di sinilah kita berkeupayaan menjadi sebagai seseorang yang bercakap, umpama yang cakap itu coach seperti dia memegang cermin. Membenarkan koci cermin-cermin diri. Mirroring. Iaitu seumpama dia cakap pada diri dia. Jadi koh ni umpama seorang cermin. Mencerminkan diri dia. Sebab itu perlu dilatih tuan-tuan dan puan-puan. Sebab di sinilah berlakunya orang kata confusion kepada klien. Mentoring pun kita kata coaching. Mentoring is mentoring. Sebab itu saya buat khusus coaching dan mentoring. Bila nak pakai mentoring, bila nak pakai coaching. Jadi kita pakai redah saja. Jadi ini perkabaran pemberian tahuan yang saya bagi ini maklumat Semoga, anda semua boleh berjaya. InsyaAllah. Di samping itu juga, bila kita bercakap hasil pendengaran kita, apa yang disampaikan oleh klien kita tadi, menyebabkan kita boleh menggalak dia, bercakap lagi. Bercakap dengan penuh hemat apa yang dia nak sampaikan. Dan kita terima saja apa saja yang disampaikannya. Ya, apa saja yang sampaikan dia, dia itu, within makna dia. Maksud kata, taklah benar yang mampu dan sebagainya. Walaupun mampu sikit kita terima juga. Walaupun satu perkataan dia panggil orang putih kata conundrum. Hmm. Saya tak tahu conundrum ni perkataan macam orang semang biasa. Tetapi coach dapat mengeluarkan sesuatu daripada conundrum itu merupakan nilai-nilai terpenting. Hasil daripada percakapan seseorang itu. Dilihat daripada body language, bahasa badan. Dilihat cara bahasa itu cipta. Dilihat dari fokus dia. Dilihat apa yang dia nak. Boleh membantu orang cakap. Selepas itu, apabila orang cakap, kita kena mendengar. Apabila kita explore apa yang disampaikan kepada kita, maka di sinilah kita membantu apa yang disampaikan oleh klien kita. kadang kadang dia cakap dengan perasaan. Tapi kalau kita tak latih, kita ada dengar dia perasaan-perasaan tapi kita tak tolong apa. Kita tak use sedih, memang sedih. Lepas tu kita tak tahu apa dia. Ada cara, teknik macam mana nak bantu dia. Yang kedua, kadang-kadang dia cakap bukan fact, merupakan persepsi. Tetapi kita pun tak tahu itu persepsi, kita ambil dia sebagai Ah ha, Itu yang melakunya confusion. Dapat tu tuan-tuan dan puan, ni memang dah dibayar, bukan percuma. Mentoring percuma. Ya, Begitu jugalah segala cadangan dan apa yang dirancangkan oleh klien kepada kita Perlu kita dengar dengan teliti. Okay. Balik kepada sementara kita ada tamu akan datang. Saya tengok lain ni mungkin tadi hujan lebat. Saya tak tahu macam mana. Saya harap anda yang masuk ni tolong share. Ya. Saya tahu uh, saya dapat maklumat sini ada tempat hujan lebat. Uh, ada tempat tak dengar. Jadi minta tolong para sahabat kita yang budiman ni yang mengikuti uh, FB live saya sekarang ni Tolong uh, maklum kepada saya di Facebook. Sekiranya tuan-tuan boleh dengar suara saya, gambar saya dengan jelas. Dan sila nyatakan anda berada di mana. Jadi saya faham. Kalau dia kata Penang, saya tahu lah orang Penang semua boleh dengar. Tapi kalau orang Penang kita tak, tak dengar, Mungkin kita lain tempat dia yang tak dengar. Okay, kita nak bantukan benda ni sebagai satu bantuan. Dan kita nak pergi sikit. Ha? Sekejap lagi kita ada tetamu, kita nak cakap pengalaman experience. Apa yang dimaksudkan dengan powerful question? Saya pun dah terang dah semalam sikit apa yang dimaksudkan powerful question. Jadi dari nanti kalau tetamu datang kita bincang macam mana dia gunakan suatu uh, soalan yang sebenarnya soalan itu adalah merupakan powerful question. Dia ter, terdapat beberapa syarat kalau nak kata powerful question. Apabila dia bertanya, membantu klien untuk mengeluarkan lebih banyak maklumat secara maksimum untuk memberi kebaikan kepada dia dan kepada hubungan relationship antara coach dan coachee. Sebab tu kita tak boleh tanya soalan yang boleh timbul keraguan. Sehabis itu, kita tak boleh tanya soalan yang berbentuk judgmental ataupun kita kata Uh, soalan yang uh, indirect yang ada makna-makna tersembunyi. Kita kena beri clear. Soalan yang tanya itu mestilah secara tak langsung reflect. Orang kata memberi bayangan kepada dia bahawa hasil daripada pendengaran kita daripada apa yang disampaikan oleh klien itu tadi. Dan Secara tak langsung, kita memaklum kepada dia hasil persoalan kita tadi bahawa kita faham apa yang dia sampaikan. Itu yang kata salah satunya powerful question. Tapi benda ni tuan-tuan dan puan kena belajar. ya belajar. Bila belajar nak buat dia dua benda yang berbeza. Walaupun kita dah pas dah dapat ijazah, kita bila kerja, kita dilatih balik. Betul? Melainkan orang yang pergi vocational. Ha. Sebab tu selepas dia lulus, dah kerja, ada course lagi melibatkan melatih pekerja kita. Ha. Jadi dan soalan yang tanya tadi, yang kata ebook curiosity ataupun kata ebook discovery. Soalan yang tanya tadi menyebab orang tu boleh mencari, boleh berjumpa apa yang dia ingin cari. Sebab dia kata Allah depan saya saja benda saya nak. Sebab cara kita bertanya tu menggalak dia menukar fokus dia daripada satu arah ke satu arah yang lain. Kalau tuan-tuan faham, maklum kalau apa soalan, tuan-tuan boleh bertanya. Saya alu-alukan. Ya? Dan kebanyakan soalan-soalan, kita hanya kata yes, no, yes, no. Itu close-ended. Close-ended soalan ni tu macam kita buat siasatan. Okay. Dalam coaching, kita gunakan open-ended question yang mana memberi peluang kepada klien beri greater clarity boleh klien boleh mencerita lebih detail lebih mendalam lagi apa yang dia maksudkan terkadang-kadang cara dia sampai kepada kita dia sudah sampai ke satu peringkat bahawa dia telah dapat satu yang baru dalam masa proses kita menjalankan coaching jadi kalau tuan-tuan tengok balik soalan-soalan yang tanya tadi tu bukanlah nak menentukan nak beri abang kata bukti bahawa apa yang dia cakap tu orang um, kata sesuatu yang sesuatu yang nak buktikan ha, uh, macam kita pula tanya dia kita nak, nak buktikan dia dalam coaching kita tak tahu tanya evidence kita bukan buat sesatan right? sebab tu kita kena memerlukan kita mesti memaham keadaan coaching kita situ jadi itulah beberapa ciri-ciri yang saya sebutkan. Apa ini maksudkan? Powerful question. Jadi uh, siapa yang datang, minta uh, uh, tolong maklum. Uh, jika, uh, tuan, Syed, tuan Syed, Syukri, zufur Rahman, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Okey, uh, Tuan Syed, sila maklum, cuaca elok. Uh, boleh dengar suara dan gambar dengan jelas di tempat tuan. Kelengkapan tuan, tuan ada di mana sekarang ni? Mungkin sekarang ni nak kah, mana kita tahu kan pergi ke mana lah orang banyak lah pergi umrah dan sebagainya. Terima kasih. Dan kalau ada soalan sila kemukakan. Dan kalau mengikut apa yang saya terang tadi dalam tulisan saya tadi bagaimana soalan itu dicipta? Jadi soalan itu dicipta hasil daripada pendengaran, penyampaian atau apa yang disampaikan oleh klien. Itu peranan pendengaran membantu mencipta soalan. Bukan kita menghafal soalan. Tetapi buat permulaan bolehlah hafal. Ya? Ha. Jadi saya nak jemput kita nyatakan kamu. kamu kita. Jadi insyaAllah mudah-mudahan suara tuan-tuan dan perempuan dengar dengan jelas. Jadi kalau tuan-tuan ada apa-apa soalan, sila tanya. InsyaAllah saya akan bagi jawapan dan kita buat some sharing sini. Mudah-mudahan apa yang sampai ini memberi sikit kebaikan. Jadi yang mana telah mengikuti saya cakap lebih kurang 20 minit, 25 minit tadi anda digalakkan supaya share ya dengan kawan-kawan. Ya saya ucapkan selamat datang kepada Datuk. Kalau boleh Datuk sila uh, buka gambar Datuk. Uh, gambar tak dapat Datuk. Okey kan Datuk. <laughs> okey, suara so, uh, jelas. Okey, okey. Alright. Uh, Assalamualaikum tu. Salam. Ya, dengar suara ya? Ah, eh? ha, dengar dengar. Eh, lama tak jumpa Datuk eh. <laughs> Saya pun lama tak jumpa. Ha, ah, alhamdulillah. So macam mana lah? Cuaca elok sini hujan tadi, hujan lebat. Sini apa ni mendung. Oh, gelap lah. Ya, betul. Oh, sini dengan guruh semua cukup tadi Datuk. Ya, okay, alhamdulillah bersama-sama kita ni seorang tetamu kita, special tetamu ni. Ah. Ah, we. sana online kali azatuk ni. Ah, uh, line okey. Okey ah. Eh? Ah, sekejap hilang sekejap ada ni. Ah, ni ada, ni ada. Okey. So bersama-sama kita tuan-tuan dan puan yang berbahagia, ah uh, Datuk Khalid ya. Seorang mantan pengarah hospital Sano. Datuk adalah seorang medical doktor dan saya dipahami Datuk sekarang ni uh, menjadi pejarah kanan. Uh, kalau saya tak silap. Uh, oleh yang demikian Datuk, uh, saya mengalu-alukan selamat datang kepada Datuk. Uh, kalau kita buat cakapan ni, kita dengar Fik kata nak buat some sharing pengalaman Datuk dalam menggunakan teknik coaching. Sama ada semasa Datuk menjadi pengarah, menjadi doktor di hospital dan semasa Datuk menjadi pensyarah bagaimana Datuk gunakan coaching dan sebagainya. Buat bulan Datuk sila buat perkenalan sikit Datuk. Banyak sahabat duk tanya saya depa tahu Datuk Khalid. Tak nama macam tengok. Tu ah tunggu dan lihatlah. Sila Datuk. Okey assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Um, terima ya. kasih uh, Dr. Syakir um, dan juga um, semua yang mengikuti program ini. Um, saya ingin perkenalkan diri saya lah uh, saya Dr. Khalid bin Ibrahim, um, secara ringkasnya um, saya mengenali uh, Dr. Shaker um, semasa saya berkhidmat dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Pada masa tersebut saya menjawat um, jawatan sebagai pengarah Hospital Sungai Buloh. Uh, selepas uh, um, pengarah Hospital Sungai Buloh, saya menjawat jawatan sebagai pengarah uh, Kesihatan Negeri Selangor dan saya mula bersara Uh, sebelum uh, COVID uh, dalam tahun 2020, um, uh, kemudian dalam tahun 2020 itu saya um, menyertai um, fakulti perubatan UITM uh, uh, dalam jabatan uh, kesihatan awam sebagai pencarah utama perubatan uh, di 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 sana. So um, student saya adalah MPH student dan juga DRPH student lah. Uh, itu secara ringkas, um, sebagaimana yang dinyatakan oleh uh, Dr. Shekel just now, um, banyak pengalaman uh, kalau nak cerita panjang. Uh, but um, actually, the uh, coaching and and and, and um, mentoring ini um, um, amat uh, membantu saya, um, especially um, uh, during uh, my internship as a hospital director and also as the um, health director. but now um, as a lecturer i think this is also um sangat-sangat uh, especially um, when um, i'm teaching the uh master public health and also uh, the rph so um, i'm using this uh, uh, coaching and mentoring um, as a part of my uh, um uh, cara, um uh, Mandakati, um, this old uh, Matched student, because uh, um, uh, you must remember this uh, um, MPH uh, and also the RPH student is the Matched student. They already are already a doctor and they already are already in service. So, um, um, by uh, mentoring and coaching them, uh, so that um, after uh, they graduate from um, MPH, Master in Public Health, and also uh, doctor in public has the RPH, uh, they can become the, the the leader in their organization. So, um, um I'm hoping that, um, um, to inculcate them in in uh, coaching and mentoring so that they can use this, uh, um, so called this experience, um, when they go back to their organization. All right, thank you, Dr. Shekhar. Uh, saya dapat maklumat daripada daripada besut uh, daripada Tuan Syed Shukri Zulfur Rahman ni seorang kaki tangan universiti di Kuala Terengganu dia berada di besut dia, dia, dia mengatakan suara dengar dengan jelas kadang-kadang line terputus-putus hujan terlalu lebat tapi alhamdulillah dia masih mendengar ramai ada tu yang nanti mendengar dia tu daripada Kantan ada Terengganu ada dan utara apa ada jadi terima kasih alhamdulillah Bapaknya Datuk pun dah jadi coach ni dah dekat 10 tahun dah. Dan memanglah doktor sendiri biasa bagi ceramah kepada kaki tangan di hospital saya ingat pusat latihan dalam bidang coaching dan mentoring. Ya, Datuk Khalid ni memang tak terasing lah di kalangan doktor-doktor pakar dan doktor-doktor lain especially dalam mendekati ilmu coaching dan mentoring. Jadi Datuk, hari ini ni kita cuma nak buat sembang-sembang mengalui pengalaman apa tool-tool yang Datuk ada sama ada semasa Datuk menjalankan tugas dalaman luaran dan juga semasa Datuk menggunakan teknik coaching ni dalam pendidikan dalam, menyampaikan ilmu kepada orang-orang dewasa mature talented people boleh Datuk buat sikit some background story how you make use of the skill and knowledge yang Datuk dapat ni mudah-mudahan beri manfaat pada sahabat kita lain terima kasih Datuk, Datuk sila ok um, uh, sebagaimana so yang Datuk Syekal nyatakanlah. lah um, in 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 coaching and mentoring uh, there's a uh, sev uh, several tools that uh, you can use but um, to me uh, it's uh, very simple because um, we are assisting them we are not uh, um, um, we actually we are in um, uh, mentoring and we are assisting them so um, the uh, the most important is that what is their goals huh? uh so what is their goals and kalau kita tahu um, dia punya goals uh what is the apa ni dia punya uh uh um, um dia punya cara untuk mencapai goal tersebut so um dalam uh, pendidikan uh, dia adalah lebih senang sebab um uh, this um uh, kebanyakan magic student ini Uh, dia telah um, sedia maklum what is dia dia objektif sama ada um, untuk uh, uh, lulus dalam uh, dalam uh, dia punya uh, pembelajaran dan uh, kita hanya membantu bagaimana uh, dia nak lulus so uh, because um, uh, kita akan lihat uh, kekuatan student tersebut sama ada dari sudut knowledge dia dari sudut uh, um, dia punya attitude uh, dari uh, kita tengok daripada student skills dia so uh, ini kita akan uh, akan lihat uh, dengan menggunakan kaedah yang uh, yang kita belajar dalam, dalam uh, mentoring and, and coaching so uh, um, dengan cara ini uh, kita boleh mengenal pasti uh, what is the uh, uh, um, strength and weaknesses uh, dalam uh, dalam dalam student kadang-kadang um these many dia tak um dia tak boleh um, mengenali ataupun mengetahui um, what is their their strength and and also what is their weaknesses uh, in in that is a very important uh, dalam uh, mentoring and coaching uh, kalau kita dapat um, um uh, mencari uh, ataupun dig uh, more on um, uh, their strength Uh, we can build um, um, dia punya potential based on their their strength. So um, uh, biasanya uh, that is the peringkat awal lah yang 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 saya gunakan. Alhamdulillah. Alhamdulillah dari penceritaan Datuk tadi boleh saya gambarkan bahawanya apa yang Datuk sekarang ini merupakan gabungan ilmu yang begitu luas dan tinggi especially dalam perubatan. perubatan ni dia punya ni very high dia punya orang kata precision lah atau orang kita kata dia punya disiplin dia very high. Jadi saya melihat dulu saya ingat masa Datuk Puada saya mendengar Datuk menyampaikan percakapan coaching dan mentoring kepada doktor-doktor pakar, doktor-doktor pengarah-pengarah termasuk senior jurusa apa semuanya di pusat latihan ya banyak ilmu-ilmu yang datuk sampaikan dalam bidang coaching dan mentoring tu sehingga saya tak terasa bahawa datuk seorang medical doktor. <laughs> Jadi dapat menyampaikan dengan jelas. Jadi apabila membezakan penyampaian datuk kepada dia orang ni, teknik coaching yang mentoring yang ada kepada datuk ni menyebabkan datuk lebih selesa menjalankan tugas. kepada orang yang kata dan datuk kata inilah kita jumpa mature people ni mudah. Jadi apa yang Datuk boleh gambarkan supaya peserta kita yang mendengar ni banyak ni yang daripada pakar hipnoterapi pun ada, terapis pun ada, eh? banyak terapis daripada UITM pun ada. Um, sikit uh, maklumat tambahan melalui pengalaman Datuk. Saya tahu saya biasa ya, Datuk pergi sampai ke Negeri Sembilan ya, Datuk uh, bagi talk di sana eh? dan saya ingat keselesaan tu memang memudahkan Datuk lah untuk orang kata Uh, menyampaikan sesuatu. Uh, saya nak melihat daripada Datuk sebagai seorang profesional medical doctor dalam dekat 20-30 tahun pengalaman menggunakan teknik coaching dan mentoring ni secara praktikal. Jadi bukan lagi saya mencerita. Banyak orang sangka saya hanya bercerita. Saya ingat Datuk dah dapat pengalaman belajar coaching ni dekat 10 tahun dah kan Datuk? 7-8 tahun dah kan Datuk? Jadi Betul. memang Betul. Datuk menggunakan dah lama lah bukan saja baru datuk boleh guna masa dulu lagi tadi. Kalau datuk share kan dalam satu situasi yang macam mana mungkin dalam bentuk perbincangan ataupun datuk sendiri biasa buat coaching dan sebagainya. Sila datuk. Um saya banyak menggunakan um, kaedah mentoring and coaching ini apabila um kita nak memperkenalkan program-program um, baru uh, dalam uh, organisasi. So, uh, ini amat penting kerana kita nak um, um, form a team. Ah. Kalau kita nak form a team, then um, kita mestilah uh, men, um, mempunyai goal yang sama. Yeah. Dan uh, visi atau misi yang sama. So, um, dalam uh, uh, melaksanakan program-program baru ini, uh, kita nak uh, membentuk team, uh, maka kadang-kadang uh, uh, kita tidak sempat uh, untuk Memilih orang uh, dalam tim. Jadi, apa yang kadang-kadang uh, tim itu telah diberi uh, kepada kita untuk kita uh, melaksanakan satu program. So, sebelum kita melaksanakan satu program itu, kita menggunakan kaedah uh, mentoring dan coaching ini uh, untuk um, uh, menilai uh, tim kita uh, supaya uh, semuanya uh, adalah uh, fokus. So, um, ini adalah satu kaedah yang sangat-sangat Uh, uh, berguna uh, kalau kita ada new program dalam uh, dalam kita kita punya uh, organisasi. Yang kedua, saya menggunakan mentoring and coaching ini. Erm um, jikalau kita uh, uh, tidak mencapai KPI kita, uh, kita akan uh, uh, kita akan uh, form uh, uh, kita akan pergi kepada team yang uh, ataupun jabatan yang tersebut kenapa dia tak capai KPI dan sebagainya kita akan menggunakan kaedah mentoring yang coaching juga. Dan juga um, kalau um, dalam uh, organisasi kita, um, uh, kalau kita ada um, difficult uh, difficult uh, person, uh, how how you are dealing with so called uh, difficult person in your organisation? Uh, kita tak nak left, uh, uh, kita nak tak, tak nak biarkan mereka ni difficult person uh, jadi jadi difficult person but uh, we want to bring them uh, to our mainstream. Uh, so um uh, uh, ini adalah um, di antara tiga uh, perkara uh, tiga group yang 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 biasa saya gunakan. Um, kaedah mentor yang coaching ini untuk pertama untuk a, a, a program baru, yang kedua kalau kita tidak mencapai KPI kita, kita boleh menggunakan mentoring and coaching ini untuk jabatan-jabatan, kenapa kita go in-depth through coaching and mentoring. Yang ketiga adalah bagi mereka difficult person to handle dalam dalam jabatan. Secara so, ringkas, Dr. Syakir. Alhamdulillah. Terima kasih, Datuk. Panjang lebar. Banyak lagi kita akan bincang lagi. Ini merupakan satu yang very interesting. Benda ini, tuan-tuan dan puan-puan, is already practical. Sebab tu saya cakap awal tadi lebih kurang 25 minit saya beri sikit background tentang percakapan, soalan dan sebagainya. Dan really ini merupakan sembang praktikal. Untuk maklumat Datuk, Datuk Khalid bersama-sama kita hari ini ialah Datuk Haris, ya, seorang management consultant, seorang coach juga. Mereka ni pun coach cool juga Datuk. Mereka pandai-pandai macam Datuk lah. Saya yang kena belajar. Lah, eh. Tak macam Datuk Ira, coach dan dia juga seorang consultant, trainer dan dia pun buat coaching dan sebagainya. Yaitu kita punya sahabat juga yang berbahagia Datuk Haris. Selamat datang Datuk Haris. Eh, Sama terang. kita ya. sini Datuk Haris ialah yang berbahagia Datuk Sorry, Khalid. Apa, Baik tu. Oh, Kena lama banyak timur dalam TV itu masa apa pandemik punya isu kan. Yes. Ha, ah, banyak you <laughs> can Oh kalau okay. Saya shot sorry pasal Datuk Kalik ni. Datuk Kalik was a former mantan of pengarah hospital Selangor. Ha, Datuk Kalik juga merupakan certified course dan menjalankan coaching and mentoring. Dia juga melatih dan dia bukan saja melatih, dia menggunakan teknik coaching and mentoring. Sebab tu seronok kalau kita bincang dengan Datuk supaya kita tengok apa yang digunakan pakai supaya menjadi satu hebahan pada sahabat-sahabat yang mengikuti kita ni banyakkan datang adalah student daripada terapi punya student pun ada ni banyak pakar-pakar hipnoterapis pun ada macam-macam bidang jadi lebih memudahkan lagi pembincangan kita so that uh, saya serah pula majlis ni kepada sahabat kita ha, Datuk Muhammad Haris. jadi apa yang Datuk nak share pula bersama-sama kita dengan apa yang maklumat yang disampaikan saya tahu Datuk dah dengar tadi apa yang disampaikan oleh Datuk Khalid, ada area yang you nak share sikit dalam pengalaman you menjalankan coaching, mentoring ataupun coaching dan mentoring, sebab Datuk Khalid cerita tadi macam mana perlunya kalau nak buat team di dalam dia punya organisation especially bagai-bagai bidang lah dah. dan bagaimana digunakan itu sebagai common ground, iaitu mengatasi isu kelemahan dan sebagainya sila Datuk Haris Terima eh, kasih Tuan Syakir dan juga Tuan Khalid Saya dengar tadi apa ni, penjelasan pada Tuan Khalid uh, Based on your experience uh, with regard to, uh, matching or mentoring dengan dengan coaching uh, Kalau by my experience uh, uh apa ini, antara coaching dengan mentoring, ya, yeah. Uh, uh, I terlalu blend dua-dua dan juga uh, apa ni, apa ni application tu kira Uh, kita we have internal clients dan juga external clients. Dan internal client ini lebih kepada a uh, ialah staff di peringkat semua peringkat lah, managerial levels, supervisory dan juga support levels, ya. Yeah. Jadi selalunya dalam internal a uh, itu um, staff kita sendiri, manpower ataupun kita nak nak, nak matchingkan balik selepas kita buat strategic planning di peringkat uh, company, ya. Yeah, so kita nakkan supaya kita kalau ada ideas dulu kita banyak membentuk pengarahan-pengarahan ya untuk totally 100% orang kata to apply ya tanpa uh, buka ruang kepada ideas new idea ataupun innovations kan jadi kita nampak cara yang stereotip begitu kurang berkesan lah, ya di mana dia lebih kepada one way apa ni one way uh, top down punya punya method tapi akhirnya kita dapati bahawa cara begitu perlu diubah di mana walaupun kita ada di peringkat corporate, ada, ada strategic direction, kita punya vision dan mission sebagainya, tapi bagaimana kita nak transform vision dan vision kita ini sebagai satu sharing kepada peringkat di bawah sana. Ya, di mana apa tu di peringkat apa tu strategic directions kita layout di peringkat company. Tapi akhirnya bila kita turun ke peringkat department dan peringkat staff secara individu, di situ kena ada, di situlah kena ada apa ni, dia punya sharing of vision tadi melalui proses coaching dan juga sedikit application of mentoring lah kerana kita di mana kita jadikan the ataupun the supervisor itu mentor kepada mentor kepada tim dia. Jadi applications of coaching itu ya uh, sebagai executive coaching di mana kita sharekan uh, uh, ada direction tadi direction itu untuk di transform dalam bentuk action plan tetapi dengan um, kata uh, uh, agenda itu ya yeah, agenda the details of the agenda itu uh, kita turunkan kepada kepada samialah uh, kepada staff ya supaya dia dalam action plan itu dia boleh apply ya applykan di mana idea-idea dia proaktifnya dan juga sebagainya gitu. Tapi kalau kata untuk external uh, clients itu apa ni mainly the, the business uh, group, business group ini kita lebih kepada coach, apa ini, coaching apa lah. ni Ya, kita menggunakan uh, business coaching sebab uh, entrepreneur ni kita lebih besar dia punya skop Dan ada agenda tu totally dia punya agenda 100% Ha, <laughs> uh, kan maknanya kita tak set direction dia kita cuma explore dia punya thinking dia punya orang kata apa ni strategik dia strategi dia untuk dia how dia nak develop dia punya business ya daripada satu size pada size yang lebih besar ataupun pada isu-isu dan problem yang dia ada bagaimana dia nak solve problem dia dengan kita buka kan dia punya strategic thinking dia, dia punya mind setting, uh, dia punya orang kata uh, kalau kita dalam bentuk bisnes biasa ni kita kata first year loss tu biasa kan. Second year tu adalah improvement. Tapi kalau the third year tu dia dah bagi macam yellow light lah. Fourth year okey juga, red light Vivian kena tutup lah. <laughs> dan tukar niaga Jadi itu yang secara normal bisnes punya environment. Ya? Yeah. Tapi uh, first, uh, oleh kerana situ dia akan strategize kan lah. nah, dalam coaching itu kita openkan dia punya mind setting untuk short term and long term. Akhirnya dia akan kamar dia punya business planning. Kan? Lah. Ya, yeah, business planning uh, berdasarkan kepada apa yang dilalui dan juga uh, sedikit analisa dia on the future. Ya, sebab apa dia satu uh, dalam bisnes ni dia ada satu lagi yang dah jadi biasa pun. I think dalam konteks uh, apa ni, organisasi sama ada government ataupun tidak dia ada juga ada scenario planning. Kan scenario ni contohnya lah kita dah ada planning cantik elok dah. Ya, siapa sangka dalam tahun 2020 ya there is a, apa na, event a big event that change the whole scenario of the business kan right? nah, itu orang kata bagi orang bisnes dia kena ada strategic planning as scenario planning dia macam mana akhirnya how dia nak restructure balik punya business jadi session coaching itu membantu untuk dia lihat bila berlaku total change of 100% 100% per business environment itu then dia dia akan ada satu orang panggil post period lah post period ni orang kata termenung sejenak ha, bila dia dia tengok dia punya apa ni the whole plan dah lari dia punya business pun suddenly orang kata at certain level to drop kan dia termenung sejenak ni dia frust ke dia dia give up ke kan ataupun dia kata kalau orang kata dulu lah kata saya tempat-tempat orang kata jadi Remizer dekat share market kan kalau dulu masa berlaku Black Friday itu ada yang penjual tingkap we Bikok pada Sudden tapi dalam konteks berlakunya pandemik itu dia dia <coughs> tempo pause itu akhirnya dia akan reverse lah reverse the business dan inilah coaching mainkan peranan untuk kita explore semula kalau melihat new norm yang kata new norm tu akhirnya business businessman ini dia kena menggunakan orang kata what is the reality uh, yang berlaku di ini dan bagaimana dia nak overcome. So di sini orang kata memerlukan a lot of uh, analysis and thinking. Yeah, jadi coaching itu banyak bantu. Ya yeah, itu doktor. Alhamdulillah. So york yeah. kata memang boleh digunakan pakai di banyak area ya coaching dan mentoring. Ah uh, Datuk Haris menceritakan kegunaan dia di dalam pembentukan strategi planning. Uh, untuk dalaman internal customer tetapi untuk luaran dia menceritakan tentang business coaching right iaitu bagaimana mengikut perubahan landscape business yang terdapat terkini. Ah uh, dan Datuk Khalid menceritakan bagaimana kegunaannya untuk internal customer iaitu amang dia punya staff dan officers yang melibatkan orang kata pembentukan satu negara. Itu medical ni itu penting. Eh? It's the top priority. Dia, kalau benda-benda macam ni yang very detail memerlukan kokpak yang berfikir dan pengalaman dan punya cara orang kata budaya percakapan yang menyelesaikan menyebabkan berlakunya teamwork di dalam satu organisasi. Macam sekarang ni kita mendengar sesuatu daripada sudut medical practitioner, practitioner. Yang kedua saya dengar daripada Datuk Haris dia seorang business entrepreneur dan juga seorang management punya point of view. Jadi kita tengok sini common ground dia antara mana-mana industri pun ialah matlamat yang nak dicapai. Yang kedua, matlamat sekarang ni pun bukannya boleh tunggu 3 tahun, 4 tahun. Tepat berubah sebab luaran pun berubah maka dalam pun berubah the the landscape dah berubah terlalu banyak. Jadi dalam abad ke-21 ni, saya saya ingat uh, saya nak apa nama nak ambil satu orang kata petikanlah daripada uh, saya harap apa nama saya boleh keluarkan sini uh, apa yang diterangkan oleh uh, apa yang dikatakan di zaman abad ke-21 ni dia punya menyebabkan berubahnya landscape tu dia berteraskan kepada satu kaedah yang mana kalau kita tengok sekarang ni kaedah tu dia bukan saja sekadar kita nak mencari solution bahkan makna pun dah berubah sesuatu yang kita lihat dulu tak sama makna dia yang kita melihat sekarang saya nak ingin bawa tuan-tuan dan perempuan termasuk Datuk-Datuk dan juga sahabat kita yang mengikut ni. Jadi dalam skrin saya ni, saya nak buat sharing. Okay. Ini yang saya boleh share dengan tuan-tuan. Iaitu soalan. Kita tahu dalam coaching, dia melibatkan soalan melalui pendengaran. Tetapi di sini, the real question is not how smart is the machine can be. Dia kata soalan sekarang ni, bukan kita nak tahu macam mana smartnya satu mesin tu tetapi rather what does smart now mean when it come to human tapi yang kita kena tahu macam mana yang dikatakan smart maksud smart sebagai seorang manusia jadi apa yang kita bincang sini menuju kepada kekuatan smart mengikut makna manusia sebab kalau zaman sekarang ni banyak orang hidup menggunakan algorizm ni atau algorizm, algorizm ni yang mana memerlukan mesin-mesin dan sebagainya. Walau mana ada it takes but you need to know what it takes to be smart. So soalan how smart is the machine tidak macam mana kita nak be smart. Cara tak langsung apa apa yang disampaikan oleh Datuk Khalid dan Datuk Haris menceritakan there is no other way that you can be smart. Hendak kita can outsmart the machine is through the human being melalui teknik yang kita guna salah satunya mungkin guna teknik coaching dan mentoring. So daripada sudut yang saya timbulkan sini, macam mana Datuk Khalid dengan Datuk Haris boleh buat sikit apa kata penambahan ataupun sikit example dan sebagainya dengan memasukkan mini making. Because bila coaching melibatkan mini making. Sebab apa yang disampaikan oleh Datuk Khalid tadi dan suasana medical yang dimasukkan uh, macam mana digunakan pakai sebab you all dealing with the smart people. Orang tu semua dah pandai-pandai. Dia orang ni memang kepelihan especially yang buat masters, PhD depa orang pandai. Jadi macam mana teknik yang kita guna ni coaching mentoring ni membantu ah sama ada orang nak buat masters sekarang orang nak buat PhD kan menyelesaikan sesuatu. Ah macam mana Datuk? Datuk Khalid, cer share sikit. Um okey um, um the question the real question what is the um what does now mean when it come to humans um all right um uh, it, uh, uh, bagi saya um setiap uh, manusia dia ada kelebihan masing-masing uh, um, um, so um dia ada kelebihan masing-masing semuanya -masing. uh, kadang-kadang uh, manusia ini dia tidak tahu apa kelebihan yang ada pada dia betul that that is another issue also uh, kita uh, kita kena uh, kena tengok um, sometimes um, kita sebagai leader um, so called leader uh, ketua dalam dalam organisasi jikalau kita ada uh, ilmu uh, ataupun uh, apa ni uh, coaching and mentoring punya punya asas maka um, dengan pengalaman yang kita ada, kita akan dapat uh, mengenali um, ataupun mengetahui uh, apa uh, kelebihan dan kekurangan uh, uh, kaki tangan kita. Uh, sebab itu um, dalam mentoring and coaching, uh, the most important is the smart question. Yes. Kan? Smart question. Uh, kalau uh, um, kalau smart question, maka kita akan mendapat jawapan yang uh, yang uh, yang bagus. So um so dalam um, dalam uh, uh, apa ni um uh, smart uh, in term of human um bagi bagi saya adalah uh, how smart uh, you ask question so that um you can dig uh, you you can start digging what yes. is uh, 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 the potential uh, um, inside uh, uh the hum other human human being. That is a very important to me lah. Yes. So, uh, bagi saya, it's a smart uh, uh question. Yes. Thank you, Datuk That's how powerful question come in. So that powerful question is a smart question. Jadi dia memberi penyelesaian. Jadi secara tak langsung dengan mengetahui sedikit coaching dan mentoring membantu seseorang boleh orang kata mengikut kehebatan semasa. Okay? Jadi kalau kita boleh mencipta soalan merupakan satu skill. Sebab pada datuk dah boleh kurs, boleh mencipta soalan, boleh bertanya dan sebagainya. Soalan yang ditanya, orang tak marah, orang pasal selesa nak menjawab. How smart you are is depend how smart you can construct or craft the question. Ah ha, itu Datuk. -tah. Terima kasih Datuk. Terima kasih. Datuk Haris macam mana pula Datuk Haris? saya setujulah dengan apa ni penekanan pada Datuk Khalid tadi iaitu misigas tu kita nak shiftkan ataupun nak anjakkan satu satu apa ni peranan role of the human itu sendiri the human factor tu yang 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 potentiality itu memang sudah sedia ada cuma how you want to to, to explorekan potentiality itu dalam konteks angka perubahan-perubahan semasa kan, jadi kalau kata uh, kita relate totally kepada machines, by all the day, machines itu pun akan di uh, orang kata operate oleh, oleh oleh the human juga, jadi bagaimana dia menggunakan all dia punya potential yang dia ada uh, when times come, when it change the whole situation kan, so uh, kalau kata kita tak mampu nak explore potential yang ada, ataupun kita nak-nak-nak Uh, apa ni uh, supaya idea-idea baru itu macam sekarang inilah kalau kita katakan bahwa we need a new ideas a new approach of of business punya dealings kan bagaimana kita nak nak, nak entertain clients kita bagaimana kita nak orang kata dalam keadaan uh, apa tu competitive uh, competitions ya yeah? in uh, orang sekarang memerlukan contoh dalam business how fast you are okey bagaimana kelajuan anda dalam bukan kajian dalam teknologi tetapi response response daripada kita kepada client how you give feedback kan kepada client so di situlah uh, di mana kiranya kita explore through powerful potential potential yang ada ni jadi kita boleh ya yeah, kita boleh uh, kata move forward lah ya yeah, move forward dalam apa juga environment okay, apa juga environment saya buka jadi dalam konteks bisnes ini uh, challenging dia ialah how we apa ni orang kata catch up the the change dalam sekitar kita keep on dia satu hari itu kira dia dia uh, banyak perubahan ya yeah, perubahan Udah, kalau kita work on daily changes kan daily changes মানে we need to have all the new new approach daily dan jadi di situ kita mampu untuk catch up dan di sini hmm. kadang, kadang challenging tu ialah how far our atau orang kata second third level ini mampu untuk blend dua-dua -dua sekali apa ni internal coaching dengan external executive dengan business coaching lah so how to create the uh, question based on the the, the situation uh, dia dia tak boleh template je <laughs> kalau guna template ni kita problem sikitlah jadi kita kena change or Uh, the way that we approach and dengan dengan question-question yang yeah, tu, okay. ya tu okay, terima kasih. Um, uh, Datuk ya. Haris, line yeah. Datuk dah mula tepu Still lah tadi. Berapa kali yeah. suara, yeah. Ha, suara masih ada tapi gambar yeah. tepu. Yeah. Ha, saya ingat yeah. mungkin cuaca sama kot. Sini masih gelap, masih dalam hujan. Okay, terima okay. kasih kepada kedua-dua Datuk. Memanglah seperti yang Datuk Khalid menceritakan tadi, bagaimana digunakan coaching dan mentoring nak menyatukan seseorang, nak buka minda. Berapanya, apabila seseorang menggunakan sedikit banyak application of coaching dan mentoring di dalam menjalankan tugas, boleh menjayakan banyak yang least expected dan kita akan dapat sukses. Misalnya Datuk, orang yang belajar coaching mentoring, dia boleh melihat insyaAllah kebolehan, apa kekuatan, kehebatan seseorang. Walaupun orang tu tak tak mengetahuinya. Jadi dengan menggunakan smart question atau menggunakan smart powerful question membantu seseorang tu orang kata orang kata self reliant, I mean self authority mengeluarkan kekuatan dalaman dia, berteraskan kepada kemampuan apa yang ada kepada dia. Dengan percakapan yang disampaikan seorang mentor kepada dia dengan bentuk yang semikian memperkukuhkan lagi dia punya empowerment memperkukuhkan keyakinan dia menjalankan tugas. Jadi cara tak langsung, we are also dealing promoting developing leaders. Betul tak? Huh? Kita membantu semua orang jadi pemimpin. Macam mana daripada sudut ini, Datuk Khalid? Um, um, betul um, apa ni, Doktor. Um, um, setiap orang adalah pemimpin kepada diri dia sendiri sama ada uh, uh, um, kalau tidak kepada dirinya sendiri pun kepada keluarga uh, dia um, so um actually um um leadership um should be uh, should be a, a a a vital role um um in um apa ni um, dalam kehidupan kita Uh, tak kira lah sama ada um, uh, kita ni sebagai ketua di um, di organisasi kita, ketua di uh, apa ni uh, dalam komuniti kita. Tapi kalau kita um, meyakinkan diri kita bahawa kita adalah ketua kepada diri kita, then uh, you can you can be a smart person. Um, the issue right now is that um, uh, kita tidak merasakan kita ini sebagai Leader untuk diri kita dan ini yang menyebabkan kita um, Terumbang ambing dan kita tidak mempunyai uh, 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 hala tuju dan goal kita So uh, uh, the most important uh, Pada sayalah um, Setiap uh, Setiap orang dalam masyarakat Setiap uh, uh, orang daripada kita Mesti merasakan ianya Ianya adalah ketua Alhamdulillah. So dalam reti kata, kita hanya membantu orang telah pun yang ada sifat-sifat sebagai seorang pemimpin dan mengeluarkan sifat-sifat kepimpinan yang tersembunyi pada diri dia. So cara tak langsung coaching and mentoring is to unleash the hidden dimension of potentials of the person. Jadi teknik bercakap yang kita gunakan ni ialah sebagai satu alat membantu kita untuk meningkatkan daya usaha kita untuk mengatasi dalam satu situasi terutama dalam abad ke-21 ini macam-macam perubahan berlaku. Selalu banyak sangat jet-jet kita menggunakan bahawa kita terlupa bahawa kita ni pula Allah bagi sebaik-baik kejadian. Allah kata kita ni manusia kalifah di muka bumi. Sebaik-baik kejadian adalah manusia. Jadi ingat, no matter how smart benda tu, manusia lebih smart. Jadi kita dah cakap dekat satu setengah jam dah Datuk. Jadi pagi awal tadi saya buat sikit uh, apa basic discussion lepas tu kita masuk perbincangan melalui pengalaman tunjuk kata apa yang saya menceritakan tentang coaching mentoring bukan segala teori mencerita-cerita saja dan di sini kita bawa bersama kita orang yang hebat-hebat pada saya orang yang pandai ada kedudukan mendapat penghormatan ya kan? dapat recognition from the government of Malaysia mendapat pengiktirafan kepada dunia saya ni hanyalah debu-debu jadi dengan erti kata ni, bahawanya dengan adanya perbincangan yang macam ni, meyakinkan kita apa yang kita buat ni sebagai satu usaha. Jadi kita tak boleh give up. Kita tak boleh tinggalkan apa kita lakukan. Jadi sebagai satu penutup, sebagai penutup Datuk, saya mula dulu dengan Datuk Khalid. Apa yang Datuk rasa kita telah capai dalam hari ini? Dan cakap mungkin Datuk cakap lebih kurang apa? Setengah jam ataupun 40 minit ataupun Uh, Datuk Haris cakap mungkin around 20 25 minit. So apa pendapat Datuk? Ha uh, perbualan kita pada petang ni Datuk. Silah. Datuk Khalid. Uh, terima kasih uh, Dr Chekap. Ehm uh, bagi saya um, kita harus membudayakan uh, the mentoring and and coaching ini. That is very very important. Kalau uh, semua orang dapat membudayakan ah uh, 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 di uh, coaching and mentoring ini di dalam kehidupan sama ada dalam kehidupan harian kita sebagai ketua dalam rumah tangga ataupun dalam kehidupan kita sebagai uh, kita sebagai pekerja ataupun kita dalam bisnes atau kita uh, dalam politik kita dalam uh, ekonomi dan sebagainya saya rasa am um, am um, kita keluarga Malaysia akan menjadi hebat. So um, um, kalau boleh kita nak um, um, nak uh, perkataan saya adalah membudayakan mentoring and coaching ini kepada masyarakat. Tak kira sama ada uh, kepada ustaz ke, ke dalam ke dalam, uh, dalam masjid ke, ke dalam uh, semua uh, uh, kategori. Uh, itu yang yang saya nak uh, ni Dr. Syakir. Alhamdulillah. Terima kasih Datuk. Uh, very bersemangat. Saya pun dengar bersemangat. Alhamdulillah. Nanti nanti saya ingat kita akan buat special lah Datuk untuk makluman Datuk. Kalau boleh saya nak panggil balik. Tadi saya dapat maklumat daripada peserta daripada kucing dulu sama uh, kucing dulu. Lepas pun kalau boleh kita buat gathering balik boleh Datuk. Mungkin kalau Datuk ada masa mungkin untuk minta apa suasana membenarkan kita buat boleh, boleh. discussion among them ya Datuk. Terima kasih ya Datuk. Ya boleh-boleh. Okey, sila. Dato Haris, yang berbahagia Dato Haris, entrepreneur. Okey, coach, mentor, semua ada. Trainer, semua ada. Okey, sila. What is to you, apa? Meprincipal, uh, bila apa? Uh, the main basic kita dah dok hati dah, dah dapat bezakan lah semua istilah-istilah ini. Okey, di mana dan dah masa bila nak digunakan, ya. Yeah, dan akhirnya. Uh, yang mana applicable the whole life tu kita kata tadi yang kucing ni kan you can use for your personal long kata family for your apa ni orang kata dia dia membuang menghilangkan sifat bukan kita panggil orang kata egois dan pusi kan yes, yes. By ni, kita kucing ni bukan kita dok rasa apa yang kita cakap tu kadang itulah semua betul orang kena ikut uh, tapi when you use the approach of coaching ini you meraihkan you appreciate potensial orang lain dan bahawa you tak tahu semua <laughs> kan tapi yang kelebihannya kita ada kita uh, apa ni uh, acquire the techniques and approach of orang kata yang memang diajar pun kepada kita kadang-kadang kalau kita relate baliklah dengan dengan sifat ayat al-Quran pun sendiri kan kalau kita tengok why at certain time eh, al-Quran tu dia bersifat narration dia sebut dia cerita tapi kadang, -kadang dia tanya soalan kan contoh dalam surah al ushiyah kan apa dilemparkan kepada kita dalam bentuk salah why so manusia ini dia ada istirahat sikit dengan yang lain dia ada thinking loh <laughs> kan mana kita panggil every human dia ada dia punya intellectual thinking loh kan yang yang orang kata uh, ini, walaupun sebagai apa pun dia dia ada dia punya strength tu dekat situ kan not dia akademik tinggi ke tidak tapi kadang-kadang kalau kita tengok dalam sirah tu mestilah tanya orang yang mahir dalam satu bidang kan untuk diberikan apa tu kan jadi kita tengok uh, lex orang kata boleh budayakan dijadikan sebagai satu culture uh, coaching ini in our life mana dia can apply anywhere lah okay. Malam doktor. terima kasih. Alhamdulillah. Jadi sebelum saya nak buat penutupan ni, saya ucapkan terima kasih kepada kedua-dua Datuk Haris dan Datuk Khalid kerana sudi datang walaupun kesibukan. Jadi saya juga ingin ucapkan sahabat kita yang masuk, mungkin yang mau masuk seperti Cik Syahrudin Muhammad Ismail, sila ikuti balik recording apa yang sampai kalau yang berbahagia Datuk Khalid dan Datuk Haris. Maklumat yang penting juga Maka biar biar now talking about practicality bukan lagi teori dan sebagainya. Jadi untuk makluman pada serta kita ni, besok saya akan buat live lagi pada 5.20. Saya ingatlah kalau Datuk Khalid kesempatan pun kita akan jemput Datuk Khalid juga sekali lagi pada besok petang 5.20 dan juga Datuk Haris. Saya tengok Datuk Razif tak dapat join hari ni sebab uh, mungkin dia kesibukan. Ada lagi 2-3 orang tak boleh join. Alhamdulillah kita dapat juga dua tetamu hari ni. Jadi ya uh, untuk makluman pada sesiapa ikut ni, ini merupakan siri-siri yang saya buat. Sebab saya bertujuan akan buat uh, sertifikat training coaches ah uh, untuk external ataupun overseas punya certification. Itu uh, seperti yang selalu saya buat dan saya akan maklumkan. Yang kedua, saya akan buat free one hour training coaching. Yang ni kita perbincangan, training coaching. Mungkin kita jemput Dato' Khalid ke sekali, nanti Dato' Haris kah one hour each. Jadi berpeluang tuan-tuan dan puan-puan tuan -tuan, tengok bagaimana kegunaan coaching ni dalam bidang-bidang yang unsangkable, yang kita tak didedahkan. Jadi, jadi kalau kita faham apa yang kita cakap ni, semuanya ada common ground. Kita berbeza selepas kita sama. Kita tak boleh berbeza kalau kita tak sama. We must be the same first. Only then we can be different. Itu ada makna. Jadi, kita akan kupaskan dalam ilmu coaching yang berikutnya kepada sesiapa yang mendengar ni tolong share kepada sahabat-sahabat sebab bukan senang nak bermain dua-dua orang ni datuk ah ha, dua-dua datuk ni datuk Khalid ni saya telefon kadang, kadang tak angkat bukan dia sombong sibuk ha, meeting ha, dan sebagainya tiba-tiba dengan kehendak Allah ini, ni dapat dah lama tak bersua muka ha. dan jadilah kadang-kadang bertembung juga ha, di majlis yang sama datuk Khalid pun ada saya ada maka berjumpa lah masa tu jadi kepada tuan-tuan pembina, -tuan kalau ada soalan sila tulis di page di Facebook saya. Kalau ada tajuk-tajuk yang tuan-tuan memerlukan, tulis juga. Dan kita akan buat online training juga. Jadi online training akan saya maklumkan kepada siapa-siapa yang berminat. Terima kasih juga lah kepada semua. Cikgu Hefni. Cikgu Hafni ni dia hipnoterapis. Jadi dia punya kawan-kawan banyak tak datang ni. Saya tengok sini siapa lagi Syarudin Ismail ni. Saya tak tahu sama ada medical doktor ke saya tak tahu. Ha uh, ya yeah, Said Shukri Zulfur Rahman daripada sekarang ni ada besut, daripada Universiti Malaysia Terengganu dan beberapa orang lagi termasuk Encik Yunus. Jadi setakat ini saja saya ucapkan riban terima kasih kepada dua panel kita yang berada Dato Khalid dan juga Dato Haris kerana sudi datang. Ha tak sangka sangka eh, sempat eh. juga walaupun suara kadang hilang Terima kasih banyak-banyak. Esok kita jumpa eh. lagi ya. Okey. Insyaallah, insyaallah. Tak apa. Ribuan terima kasih kita jumpa lagi insyaallah. Insyaallah esok kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Jadi kalau eh. ada apa-apa ke apa kita kata uh, kalau ada apa-apa tajuk yang berpatutan dengan tuan-tuan nak maklumlah. Uh, saya saya boleh sambungkan nanti.